كأنا ها حفتي قال المؤلف رحمه الله العتق صريحه التحرير والتعاقب صريحه من لا باس صريحnya العتق ini التحرير والإعطاء تحرير memerdekakan والإعطاء menghamba. Nahu anta hurrun au muharrarun au harrartuki anti atau anta begitu. Anta hurrun kau orang merdeka au muharrarun dimerdekakan au harrartuka aku merdekakan akan dikau. Au atikum atikun anta atikun atik au mu'takun au taqtuka taqtuka dekor wa kaza fakku raqabatin aku hurai ketekok deka juga fakku ni deka buka tekok raqabah mata tekok fil asahi wal kinayah pula la milka li alaika lapa itki muka merdeka juga la milka li alaika tidak ada milik bagi aku di atas engkau la sabila la sultana la sabila li alaika gitulah tidak ada jalan bagi aku di atas engkau dia la sultana tidak ada kekerasan sultan rasa la yada li alaika tiada ada kuasa lah bagi aku di atas engkau ni lapa kinayah deko nak ni ni lapa soleh ni lapa tahrir tak ni memerdekakan tak memerdeka berkemahamukan tak memerdeka la khidmatah tidak ada khidmat azaltu milki anka aku hilangkan milik aku daripada engkau ini daripada pakinanya haramtuka aku haramkan akan dikau anti saibatun engkau ni saibah orang yang dilepaskan orang yang lepaslah anti battatun anti engkau ni battatu maknanya apa battatu tengok mula lah anti lillah engkau ni bagi Allah dah bagi Allah wahabtuka nafsaka aku berikan dikau akan diri engkau wa kullu sarai'i talaki wal kinayatihi kinayatun fihi fil itki fihi fil itki lah wa kullu sarai'i talak tiap-tiap lapas sarih bagi tolak wa kinayati dan kinayah tolak lapas sarih bagi tolak lapas kinayah bagi tolak ni kinayatun fi ya kinayah fi bil itki pada dekor
untuk kau. Nah, jadilah pada irti, jadilah apa kinayah berlaku. Khasarih pada tolak dan kinayah pada tolak. Wa kaza anti alayya ka zahri ummi fil asahi far'ani. Wa kaza dan sedemikian. Kata kinayah tu fihi ni. Anti wa kaza dan sedemikian kata kinayatun fihi ni. Anti alayya ka zahri ummi, engkau di atas aku seperti belakangmu aku. Liha, ya asahi. Maknanya dia kinayah pada irki juga. Nah, far'ani ada dua farun. Wa kaza anti alayya ka zahri ummi fil asahi. Ni far'ani ada dua cabangnya, dua farun. Al-awwalu yabtamu la asara lil khata'i fit tazkiri wat ta'nisi fit talaki wal irki wal qazbi. Tidak ada kesan lil khata'i, bagi tersalah khata', bagi tersalah fit tazkir, pada dhamir muzakkar. Dhamir pada dhamir muzakkar. Wat ta'nis dhamir muta'nis fit talaki pada talak, wal irki neko, wal qazbi qazah. Tak ada, tak ada kesegapa. Salah pada dhamir lah. Kalau qala laha, jika berkata lah ia, ia siapa? Zawj lah. Laha baginya, bagi zawjah, anti talikun, anti talikun. Kita tak kata anti talikun tu, tak talikun. Anta hurun, anta hurun. Gitu, anta hurun, engkau merdeka. Au zanin ay fil qazafi, anta zanin ay fil qazafi. Au zanaita ataupun zina engkau. Au lahu, ni ataf pada kata laha ni, kala lahu, lahu lahu abdin lah, abdin. Dia katakan anti hurratun. Jadi jadi selibah. Au zaniyatun, dia kata pada hamba, hamba laki-laki abdin, dia kata anti hurratun. Au zaniyatun, au zanaiti. Dia kata gitu. Tapi dia kata bagi lelaki-lelaki hamba. Wahua, iaitu qawluhu tadi. Qawluhu tadi, kalau kalau sayyik lah, kalau hamba, kalau perempuan tadi, kalau zaw. Qawluhu, kalau saksing tadi ni, sarihun, ialah lapas sarih. Asani yang keluar. Biar keluar. Lau qala li abdi, jika kata saya bagi hambanya, anta bini, engkau ni anu aku. Wa misluhu, wa misluhu dan seumpamanya abdi. Ya juzu an yakuna, harus bahawa adalah abdin, abdun dia. Lau qala, jika berkata lah li abdihi anti abni wa mislihi. Kena baca gitu ni atas abdi, li mislihi seumpama abdi, baru jawab lau ya juzu ni. Haa,
Nanti-nanti. Sahabat tanya jawab ni. Sahabat tanya sabuhu wa sabuhu. Wa antako inkana sawira. Yang kru walau qala jika berkata la sayyid li abdihi bagi hambanya. Anta bani engkau ni anak aku. Wa misluhu, dia baca sini, wa misluhu ni. Wa misluhu, kena baca wa misluhu ni. Wa misluhu dan seumpamanya ni abdi ni. Yajuzu an yakuna, harus bahawa adalah ia abdun. Ibnan lahu, dua an yakun ibnan lahu, ialah anak lahu baginya lagi abdihi. Sabata nasbu, nasabit dan nasaknya nasak abdu. Habis kata wa'ataqah dan merdeka lah ia, ia abduhu. In kana abduhu sagiran au baligha. Dia kena baca wa mislihi, kena baca wa mislihi. Atas situ tak ada jil lain. Yakalah saya bagi hamba yang anti ibni wa mislihi dan seumpamanya abadihi. Atas itu yajuzu ayyakuna, nescaya harus bahawa adalah abdihi. Yajuzu ayyakuna, harus bahawa adalah abdihi ibnan lahu, anak baginya bagi saya. Dia kena gitu dia. Tak kena tanda ni. Dia kata anti, engkau nak anak aku kan. Ha, dia kata li abdihi, anti abdihi dan suami abdihi ni, abdi ni. Yajuzu ayyakuna ibnan lahu, harus bawa abdihi itu tadi, anak lahu bagi saya. Ya, ha, tu baru nampak tu. Tak kena tanda ni. Dan yang kedua, sabata nasbuhu, apabila harus kata dia tu anak ni bagi dia, sabata nasbuhu, sabitlah nasabuhu, nasaknya nasak abdihi dengan dia. Wa atakoh, dan berdekolah ia abduh. Inkana jika ala abduhu ni sahiran si au baligan atau berbalik. Wasaddaqahu, dan membenarlah ia, ia, ia abduhu ni, hu akannya akan sayyid. Ha, hu akan dia akan sayyid.
hak masalah wali ini. Wa sadaqa wa saddaqa, membenarlah ia, ia abduhu. Hu akan dia akan saji. Kata ya dah tu. Wa in kazzabahu, wa in kazzabahu, dan sekalipun mendustalah ia, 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 ia abdi, hu akan saji. Wa in kazzabahu, jika mendustalah ia, ia, ia saji, hamba hu akan saji. Ataqa, jadi berdeka lah abduhu aidan juga, jadi berdeka juga. Wala, tapi mereka pun wala nasabah, bukan jadi nasab lah. Sebab dia dusta. Nasab. Fa'illam yumkin kawnuhu ibnuhu, ibnahu. Jika bahawa, maka jika tidak mungkin keadaannya abduhi, abduhu ni, ibnahu akan ialah anaknya, anak saya. Lagu mana? Tak mungkin anak dia. Bi'ankana askhara minhu, dengan bahawa adalah ia as-sayyid. Askhara terlebih kecil minhu min abdihi. Hanya ada wajah kata mungkin nak jadi anak. Mana lagu ni? Ala haddin. Bi'ankana askhara minhu ala haddin, di atas satu hak. Di atas satu keadaan, satu hak. La, la yutasawwaru, yang tidak ditasawurkan. Qawluhu, keadaannya, ya abdihi ni, ibnahu, anaknya, anak saya. Ha, jawabnya ha, ilam tadi. Lagha qawluhu, lagha katanya, kata saya. Lagha qawluhu, lagha qawluhu. Walam ya'tik, dan tidak jadi merdeka lah ia, ia, ia abduhu, tak jadi merdeka. Sebab apa? Li'annahu, kerana sayyid. Zakara, sebutlah sayyid. Muhalan, akan perkara yang mustahil. Dia kecil, kawan tu besar, dia kata anak dia boleh. Mustahil. Fa'in kana ma'rufan nasabi min ghairihi. Fa'inkana, jika adalah ia sayyid abdi, ma'rufan, ma'rufan nasabi, diketahui akan nasab min ghairihi, daripada lainnya sayyid. Kau tahu belakang. Lam yalhaqhu, tidak boleh hubunglah. Ya, tidak berhubunglah ilia. Nasab, nasab abdihi ni ni. Hu akannya akan as-sayyid. Lam yalhaqhu, nasya tidak berhubunglah ia nasabu abdihi, hu akan dia kesayyid. Ayolah, kita tahu belakang. Lakin, akan tetapi, ya'tiku, jadi merdeka lah ya abduhu fil as-sahih, pada kau yang asal kata merdeka juga. Bukan nasab dia pun jadi merdeka juga. Bapa? Litadammunihi, kerana mengandunginya qawlu sayyid. Al-ikrara, akan pengakuan. Bihurriyatihi, dengan keadaan merdeka nyonya abdihi. Keadaan merdeka nyonya. Dia kata nanti abdini tadi lah. Wa fi nazirihi, dan sambil pada bandingannya, bandingan sebandingnya abdih ni, abdih ni, fil mar'ati, pada seorang perempuan. Lau qala laha, jika berkata lah iya sayyid lah, katalah suami lah baginya, bagi zaujah, anti binti, engkau ni anak perempuan aku. Supaya lah dia kata. Sebanding dengan abdin, jadilah juga. Qala al-imamu, kata imam, al-hukmu fil iman. Qala al-imam, kata imam, al haramain. Al-hukmu fi husulil firaqi, maka bermula hukum pada hasilkan perbezaan, bercerai, hasilkan firaq, bercerai,
wa subutin nasabi, dan sabikan nasab ai bi qaulil mazkur, dengan sebab kata yang tersebut. Kama fil ilki, sebagaimana seperti bagai sabata wastaku sabi dari bagai fil ilki pada masalah kemudian. Qala kata limawi fil raudah min zawaidihi, ini nawawi dia kata wal muhtaru annahu la yaqa'u bihi furqatun. Dia kata wal muhtar, pendapat yang terpilihnya, annahu wasani al-hala wa syana la yaqa'u bihi, tidak berlaku lebihi qawlu zawji, pihak kata anti binti tadi lah, anti binti tadi, tidak berlaku di kalau ini al-furqah, perbezaan bercerai, perbezaan bercerai lah. Iza lam takun, apabila tidak, ila iza lam takun, iza lam tujad, takun takun tamah, kana tamah, ila iza lam takun, iza lam tujad, apabila didapat, tidak didapati niyatun akaniya, niyatun niyatul firaq, niat cerai, niat bezalah. Di annahu, kerana bahasanya qawlu zawji ni innama hanya sungguh yusta'malu, diguna pakai akan dia qawlu zawji fil adati, pada adat lil mulazafati, kerana mulazafah, kerana bermanja-manja, wa husnil mu'asyarah, dan elok pergaulan mu'asyarah. Juga bezom juga kata dari Allah ni. At-tadbir, tadbir pula. Sorry ni ni, agak hamba mudabbar ni lah. Sorry hu sorry tadbir, anta hurrun ba'da mauti, mukatab tadbir ya. Bukan-bukan tadbir ya. Hamba mudabbar ni. Anta hurrun ba'da mauti, engkau merdeka selepas mati aku. Inilah pasal rehbat tadbir. Hamba mudabbar ni. A'tuka harrartuka ba'da mauti, aku merdeka engkau, harrartuka, aku merdeka engkau ba'da mauti. Iza mutu, dan perkataan juga iza mutu fa anti hurrun au atiku, apabila aku mati engkau merdeka dan engkau atik, ini orang yang merdeka lah. Itu orang yang merdeka. Wal kinayah, kinayah bagi tarbiyah ni pula. Khallaitu sabilaka, aku sunyikan jalan engkau ba'da mauti, selepas mati aku. Walau qala, jika berkatalah iya, dabbartuka, sayyid kata dabbartuka, aku akan mudabbarkan akan dikau, atau anta mudabbar, engkau ni orang dia akan mudabbar. Fannassu, maka nasnya annahu wasanya sarihun, annahu wasanya ya hadzal lafz itu lapar tadi, hadzal qaul tadilah, maksudnya sarihun ialah sarih, lapar sarih. Wa ya'tiku, jadi merdeka lah abdun bihi, dengannya dengan qaulin mazkur, qaulin mazkur perkataan tadi, jadi merdeka. Bayalah pasal dah. Iza, bila iza matas sayyidu, apabila matilah pembunuh. Wa nassa fil kitabi,
Wa nassa fil kitab telah berlaku nas telah pada kita anna qawlu ahli bahasa ini katanya kata sayyid ni katabtuka aku akan mukatabah akan dikau ala kaza di atas dia qawlu katabtuka anna katanya la yakfi tidak memadai la ia qawlu hatta yakula hingga berkata la iyo sayyid dia kata mana fa iza addaita maka apabila engkau tunaikan kau bayar fa antahul maka engkau merdeka dia akan mukatabah kita maka bayar sia-sia merdeka au yanwiyahu au yanwiyahu atau meniaklah ya sayyid sayyid hu akan dia akan kitabah tadi dia niat kitabah fakila maka dia kata iza addaita fa anti huru au yanwiyahu atau meniaklah sayyid akan kitabah dia niat kitabah jadilah fakila maka dikatakan fihima pada keduanya dikatakan pada keduanya qaulani fihima pada keduanya tadbir wa kitabah ha gitu fihi kekil kata fihima pada keduanya at-tadbir wal kitabah ni akad mudabbah akad mukatab ni qaulani ada dua qaul pendapat ahaduhuma salah satu pada keduanya qaulaini sarihani dua lapan sore dua lapan sore nishtiharihima kerana masyur keduanya tadbir dan kitabah fi na'fi maknahuma pada makna maksud keduanya kal bai wal hibah seperti jual dengan heboh lah maksudnya kena masuk dah maksudnya nak bagi heboh nak bagi kau kau jual pun nak bagi kau kau juga wasani kau yang kedua kinayatan dua lapan kinaya tarbiyah wa kitabah dua lapan kinaya likulu wihima kerana sunyi keduanya kau lain ni tadi lah an lafzatil hurriyah daripada lapa kemerdekaan hurriyah wal idki dan kemerdekaan lapa hurriyah dan idki wal mazhabu maka mazhabnya takrir nasaini menetapkan akan dua nas menetapkan akan dua nas wal mazhab menetapkan akan dua nas tadi. Nas tadi lah. Wal farku maka mula beza ai baina tadbir wal kitabah. Wal farku ai baina tadbir wal kitabah. Anna tadbir baca tadbir masyhurun masyhur dia bainal khawasi wal awami di antara orang tertentu mana ulama-ulama lah wal awami dari awam tahu tadbir ni wal kinayata dan wasin kinayah annal kinayata annal kinayata kinayah kita apa inayah lah. Tak apa. Ya. Maksudnya khasari hari tak berlakon dia. Wal kinayata dan kinayah. Bahasanya kinayah. Kinayah ni. Kinayah.
La ya'rifaha illa ya'rifuha al-awam. Tidak mengetahui akannya akan kinayah al-awam. Mana tahu. Akdil aman. Akdil aman. Akad aman. Sarihu sarihnya. Ajar tuka. Aku berjiran akan dikau. Akad aman ya. Anta mujarun engkau ni jiran. Mujarun dibuat jiran lah. Anta aminun engkau ni orang yang sentosa, orang amai. Amantuka aku akan aman akan dikau. Anti fi aman engkau ni dalam keamanan aku. La ba'sa alaika. Ila pasal dia akan aman. Tidak ada apa-apa di atas engkau. La khawfa. Tidak ada ketakutan alaika di atas engkau. Wala takhaf. Jangan takut. Wala tafza'. Wala tafza'. Fazak mana? Dia kau cerita. Ada-ada doa ya. Dia kau cerita tak fazak ni. Cerita. Wal kinayah. Nak kata di sini. Anta ala ni kinayah. Wala ka'amnah. Anta ala ma tuhibbu. Engkau di atas barang yang engkau kasih. Kun kaifa syi'ta. Jadikanlah. Jadilah olehmu. Kaifa syi'ta betapa engkau kandaki. Awaklah. Wilayatul khudar. Wilayah. Nanti kan kau di mulut. Wallah. Mana ini? Kado. Penuh.